Apa? Bantu rakyat dengan bagi moratorium. Bantu rakyat dengan bagi Aisina. Bantu rakyat dengan benarkan apa aktiviti pinjaman komuniti yang orang ramai kata along tu. Itu bantu rakyat eh. Ya, bantu rakyat macam tu eh. Kalau bantu rakyat, rakyat ambil moratorium, kerajaan bayarkan. Itu baru bantu rakyat. Kalau bantu rakyat, kenapa pula rakyat kena ambil duit sendiri dekat EPF KWSP? Itu bantu rakyat eh. Ya ke bantu macam tu? Pelik lah you punya bantu macam tu. Bantu eh. Itu maksud you bantu rakyat. And then you benarkan. You tukar nama along pergi apa pinjaman komuniti, peminjam komuniti. Itu bantu rakyat eh. Bongo.